Kerajaan optimis untuk menoktahkan kemiskinan tegar di Terengganu dalam tempoh 2 bulan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata masalah yang membelenggu 1,663 keluarga itu boleh diselesaikan dalam tempoh berkenaan dengan kerjasama erat antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Kita bincang persekutuan dengan negeri akan selesai insya-Allah kerana jumlah tak sampai 2,000, takkanlah dengan seluruh kekayaan agensi, kementerian, pelbagai kementerian dengan kerajaan negeri tak boleh kita tolong 1,000 keluarga supaya selamat daripada kemiskinan yang tegar, maknanya tak cukup makan, tak ada pakaian bagi anak-anak, susah untuk beli uniform untuk anak-anak ke sekolah. Jadi diberikan tadi dengan syarat kerajaan negeri dan persekutuan kerjasama sepenuhnya, kita kenal pasti jumlah 1,600 keluarga di negeri Terengganu kita boleh noktahkan kemiskinan tegar dalam tempoh 2 bulan akan datang insya-Allah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat negeri Terengganu di Kuala Nerus petang tadi. Datuk Seri Anwar dalam pada itu berkata pihaknya tidak sesekali meminggirkan negeri Terengganu di mana perbelanjaan pembangunan hasil peruntukan daripada kerajaan persekutuan dan negeri mencecah RM7 bilion pada tahun ini. Projek pembangunan tersebut merangkumi tempatan banjir, bekalan air, keterjaminan makanan, keselamatan di pintu masuk pusat pelancongan negeri dan kesejahteraan sosial.